Kita nak masak kari udang hari ni. Tapi Syah suka half cook dulu udang ni. Ha, so kita half cookkan dia dulu dengan garam dengan kunyit sikit. Ha, kita half cookkan dia. Lepas tu kita angkat. Biar air-air udang semua keluar dulu. Okay, sekarang kita masukkan apa ni? Bawang putih dengan halia and bawang merah. Sekarang ni kita garing-garingkan dia kan. Ni cara salah tak tahu orang lain masak macam mana. So bawang putih, bawang merah, halia sikit. Sekejap lagi kita letak black pepper, letak daun kari dengan cili kering. Kita potong-potong cili kering. Okey, dia dah macam garing-garing sikit ni kan. Korang letak daun kari dengan cili kering yang telah dipotong. Tumis sekali. Daun kari ni saya letak dekat dalam freezer. Jadi dia tahan lama kan. Saya memang suka letak daun-daun tu semua dalam freezer. Bila kita guna dia balik, dia sekali jadi cantik balik. Kita tumis ni dulu. Okay, sekarang kita letak black pepper sikit. Dia dah garing kan. Syah memang suka dia garing-garing sikit. Jadi bila kita makan tak ada lembik-lembik. And sekarang Syah ada kari yang telah dibancuh dengan serbuk cili sekali. Kalau nak guna cili kering pun boleh juga. Masukkan dia. Kejap lagi kita letak air asam jawa dengan tomato. Ni korang nak tambah air boleh, tapi Syah tak suka letak santan tau. Kalau untuk udang, Syah suka asam jawa. Syah tak suka bersantan. Ikutlah cara masing-masing. Okey, kita tumis sampai dia garing. Macam ni. Dia kira dah garing lah sebab minyak dia dah naik macam ni kan. Colour dia. Syah suka macam ni. Saya tak letak garam cuma lagi. Sekarang lepas dah naik, dah garing macam ni, saya akan letak air asam jawa ni. Saya dah bancuh, tapi saya bancuh tempat sama je. Malah nak masuk banyak-banyak mangkuk lah eh. So kita letak air asam jawa tadi. Biarkan dia simmer. Okay, sekarang at this point kita dah boleh slowkan api sikit. Kita dah boleh letak lah serbuk perasa ke, garam ke, gula ke, up to you lah. Kan korang nak letak apa at this point. Tak payah santan ni pun tak apa. Kuah dia dah pekat dah. Now kita letaklah tomato. Tolonglah jatuh tomato. Okay. Tomato. Saya dah rasa dah tadi semua dah secukup rasa dah. So korang kena make sure rempah tu betul-betul masak tau. Sebab kalau rempah tak masak ni, dia rasa mentah dia memang tak sedap. So korang kena make sure dia memang dah pecah minyak. Dah naik minyak. Maksudnya dah naik minyak. Baru korang letak asam jawa tu tambah air. Tapi memang sedap korang. Tak payah letak santan. Syah memang tak berapa suka sangat santan. Kadang-kadang masak kari ayam pun Syah suka buat style mamak punya, utara punya. Tak suka letak santan. Okay, lepas ni kita dah boleh letak udang dah. Okay, now dia dah pecah minyak kan macam ni. Masukkan balik udang yang kita dah goreng setengah masak tadi. Yang kita dah goreng dengan kunyit garam sikit tadi. Korang gaul. Ni kalau korang nak buat berkuah pun boleh. Nak tambah air kan. Syah dah ada standby air sikit ni kat tepi ni. Korang boleh letak ikutlah. Kalau yang nak letak, ada orang letak macam benda-benda masam macam nanas ke apa ke. Ikutlah, tapi tu dah jadi pajer ni pula. Syah tak suka. Syah suka je kering-kering macam ni. Tapi Ubay suka berkuah sikit. So kita letaklah air sikit je. Dia suka berkuah sikit.
sekejap je ni. Lepas tu boleh angkat. Okey, siap dah gulai ataupun kari udang kita. Boleh dimakan dengan nasi panas. Amanda sama masak sayur hari ni, saya ada kerja. So memang sempat masak lauk. Satu lauk sahaja. Tapi nasi lauk ubah sejenis yang menerima keadaan semasa. Yum, let's eat.